Bismillahirrahmanirrahim Ciri-ciri pemimpin Rabbani <coughs> Pemimpin yang bersifat Ilmu ketuhanan Kemurian <coughs> Akhlak Kemurian perangai Menjadi syarat terpenting bagi kebangkitan sesuatu kaum dan tamadun. Bahkan keruntuhan tamadun juga berpunca daripada keruntuhan akhlak. Allah SWT mendedahkan perkara ini melalui permanya. Alam tara kaifa rabbuka bi'ad. Ya ramadatil iman. Allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لبالمرصاد. صرع الفجر اي انام هي بابلاس tidakkah engkau perhatikan bagaimana tuhanmu telah melakukan terhadap kaum ad mereka ialah penduduk iram yang mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi tiangnya yang belum pernah diciptakan sepertinya dan terhadap kaum samud yang memahat batu-batu besar di lembah kediaman mereka. Dan terhadap Fir'aun yang menguasai bangunan-bangunan kukuh dan bala tentera yang ramai. Mereka semuanya telah bermahraja lela di negeri masing-masing. Dan bencana. Lalu mereka melakukan banyak kerasakan, kejahatan dan bencana di negeri, -negeri itu. Dengan demikian Maka Tuhanmu mencurahkan ke atas mereka Pelbagai paluan azab Sesungguhnya Tuhanmu tetap mengawasi dan membalas Quran mengesahkan Umat zaman dahulu Yang hebat tamadun kebendaan Hari ini orang bangga dengan tamadun kebendaan Kemajuan kebendaan Lupa tentang akhlak, tentang iman, tentang akhidah. Duduk termadun benda je. Allah Ta'ala tunjuk contoh umat zaman dahulu. Kaum Ad, kaum Nabi Hud. Mendirikan bangunan yang tinggi. Cerita bangunan tinggi ni bukan lening Zaman dulu ada dah. Kaum Ad membuat bangunan yang tinggi. Tiang-tiang yang dipahat daripada batu bukit yang pejal tinggi diangkatnya dijadikan bangunan kaum samud membina rumah di bukit batu yang dipahat bukan pakai susun batu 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 dipahatnya bukit dipahatnya batu yang sangat besar dibuat bilik-bilik dibuat bangunan sangat kukuh Firaun yang mendirikan piramid-piramid. Satu piramid ni ialah kubur untuk seorang Firaun. Disusun batu yang bersejarah. Nak buat satu piramid kerana seekor Firaun. Seorang Firaun. Belum lagi hak lain. Hari ni orang tengok dia angkat macam mana? Ada ke ada wing masa tu. Mungkin ada. Teknologi ini bukan baru. Zaman lalu sudah ada. Mereka hebat pembangunannya Firaun mempunyai juta bala tentera tiba-tiba mereka jahat mereka tak beriman pada Allah menolak ajaran Allah buruk akhlaknya Allah Taala utuskan rasul Nabi Hud Nabi Saleh Nabi Musa alaihi salam tiba-tiba kaum ini membohongi rasul-rasul ini Allah Ta'ala beri tempoh yang lama Suruh bertaubat, Tak peduli Sedikit saja yang beriman Bila tiba masanya Allah Ta'ala binasakan Merudum Dengan tiupan angin yang kuat kaum maaf dibinasakan oleh Allah Bangunannya kukuh Tak jadi apa nyakak je bangunan tu Dengan angin yang kuat Dengan orang-orang sekali Kaum Samud Nabi Saleh Yang bermah Raja Lela Lawan Nabi Saleh Minta mu'ajizat Allah Ta'ala bin mu'ajizat Unta keluar daripada batu Tubik ukta cokoh cokoh Nak mu'ajizat Tanda yang pelik Bila tanda yang pelik Tak ikut juga Yang semelih yang unta tu Buat main-main Dengan satu tempikan yang kuat Semua mereka mati jadi bangkai tinggal bangunan saja hari ni orang boleh pergi melawak. tapi orang melawak tu suka ke suka-suka tak ambil yang tiba bila Nabi dengan sahabat dia nak pergi ke tabu lalu kawasan itu sahabat-sahabat ambil air dalam laga kaum samut buat uli gandum untuk nak makan lalu Nabi marah Nabi kata jangan makan dia makan untuk Nabi larang. Ini kaum yang dilaknat oleh Allah. Bila di sini kena rasa takut kepada mereka Allah Taala. Ni dok bila tengok pak kita ambil wak ubat pula dah. Dia ambil air wak ubat wak Ini jahil tak reti. Tak reti. Negeri yang dibinasakan oleh Allah. Begitu juga di Mesir. Tinggal piramid, tinggal bangunan, orangnya dah tak ada. Semua bala tenteranya dan alat-alat ditenggelamkan dalam laut. Dengan kuasa Allah Ta'ala. Mu'jizat daripada Nabi Musa AS. Menunjukkan contoh bahawa kuasa-kuasa besar dunia. Yang ada yang meremah raja lelah ni kecil saja. Tak tahan lama mana. Bila tinggal ajaran Allah, tamaklah riwayatnya. Bukan saja kerajaan kapi, termasuk kerajaan Islam pun. Nabi Sulaiman memerintah kerajaan yang paling besar dalam sejarah manusia. Bukan saja memerintah manusia, memerintah jin. Memerintah burung-burung yang terbang di udara. Makjid Nabi Sulaiman. Kerajaan yang hebat. Ada bahtera berjalan dengan udara. Dibawa oleh angin, kapal terbang dah ada. Zaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Bapa Nabi Sulaiman, kaum Bani Israel tak ikut Taurah lagi, tak ikut perintah Allah Taala. Kerajaan tu hapus. Hilang. Hari ini orang Yahudi nak diri balik kerajaan dia. Tapi tak beramang dengan kitab Taurah. Tak jadi apa. Allah Taala suruh laksanakan kitab Taurah. Kepengen Allah Taala bukan buat kerajaan dia. Ni asal buat kerajaan bangga, -bangga Nabi Sulaiman. Tapi tak ikut ajaran Nabi Sulaiman dibinasakan oleh Allah. Firaun, begitulah kuasa-kuasa besar dunia Parsi, Rom termasuk kerajaan Islam. Bila tinggal ajaran Islam, jatuh, tumbang. Bila saya dengar pergi ke Baitul Maqdis, menyaksikan penyerahan kota Baitul Maqdis oleh padri besar Baitul Maqdis. Kerana padri besar minta syarat nak serah diri Khalifah datang sendiri Khalifah Umar datang sendiri Lalu Sayyidina Umar datang ke Baitul Maqdis Menerima Anak kuci khutbah Baitul Maqdis Sayyidina Umar menyampaikan ucapan yang terkenal Nahnu qawmun azzanullah azzanullah bil islam Fahamah Fa ma'ana abtaqa azzanullah azzanullah kita adalah umat yang lebih kemuliaan oleh Allah Keperkasaan dengan Islam Selagi kita berpegang dengan Islam Sekiranya kita meninggalkan Islam Kita akan jadi hina Dia merka oleh Allah Ta'ala Kekuatan kita dengan Islam Bukan dengan duit banyak saja Dengan kaya saja Dengan pembangunan kebendaan Dalam dunia semua teori negara menganggap kemajuan kebendaan saja. Lupa dari iman dan akhlak yang mulia. Firman Allah Taala, "Wa idza arna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha al fa damarnaha tadmira." Surah Isra ayat 16. Dan apabila sampai tempoh kami hendak membinasakan penduduk sesebuah negeri Kami perintahkan lebih dahulu orang-orang yang melampau Dengan kemewahan antara mereka Supaya taat kepada Allah Lalu mereka mendurhaka Dan melakukan maksiat di dalamnya Maka berhaklah negeri itu dibinasakan Lalu kami menghancurkannya sehancur-hancurnya ini amaran Allah Ta'ala Allah Ta'ala tak membinasakan Sesebuah negeri Kalau negeri itu beriman Negeri itu baik Bertakwa pada Allah Ta'ala Tetapi bila tak beriman Buat maksiat Buat dosa Khususnya mereka yang kaya-gaya Mereka yang senang lenang Mereka yang berkuasa Lupa diri Buat maksiat Tinggalkan perintah Allah Ta'ala Tunggulah masa mereka dimusnahkan. Ini amaran Allah. Abu Al Bakar radhiyallahu an dalam ucapannya mengaitkan suatu tindakan jahat dan buruk dengan kewajipan berjihad. Hal demikian kerana kemenangan jihad sehingga menegakkan Islam sahaja yang akan menjamin kekuasaan melaksanakan Kewajipan menyuruh kebaikan dan mencegah kemungkaran. Perkara itu menjadi janji Allah kepada mereka yang melaksanakan, melaksanakannya. Tanggungjawab menegakkan negara yang menegakkan hukum Allah yang adil, yang baik. Mesti melalui jihad, melalui perjuangan. Bukan duduk saja dengan perjuangan. Kalau tak ada perjuangan tak berlaku. Ada orang nak suruh menang Islam tunggu cokoh duduk rumah Imam, Imam Mahdi mari. Tunggu Imam Mahdi mari. Duduk cokoh nanti Imam Mahdi lah dia duduk, duduk ini tak betul. Imam Mahdi, Imam Mahdi. Itu hak dia. Hak kita ni. Kita masa kita. Di mana kita berada, di mana bumi tempat kita berpijak, kita mesti berjihad menegakkan Islam itu. Ini kena faham. Jangan tak menang Allah, berjahat ni tak berjaya dah itu bukan kerja kita menang itu kerja Allah Taala. sebab itu malam Isra dan Mikraj Nabi dibawa berjalan bersia-sia sampai ke langit. Nabi bertemu dengan nabi-nabi dan rasul-rasul yang ramai pengikutnya. Nabi Musa, ada nabi lain. Nabi Sulaiman, Nabi Daud, ada Nabi yang berjalan seorang diri. Tak ada pengikut. Seorang berjalan, tak ada pengikut. Tuang tunjuk malam Isra' dan Merod Dalam surah Yasin. Seorang Nabi, tiga orang pengikut. Mari orang sokong. Nabi dibunuh. Habis. Itu cerita dunia. Menunggul, menunjukkan tanggungjawab kita ialah berjuang menegakkan Islam. So, kalah menang itu pemberian Allah Ta'ala Selagi kita belum mati Kita mesti bekerja untuk Islam Jangan dah bekerja Tunggu cokor Tunggu, tunggu Imam Mahdi mari ha, Itu tak betul Salah Imam Mahdi ni salah seorang pemimpin Di akhir zaman disebutlah lah Dia berjuang juga Dia berjuang Lok Imam Mahdi lah berjuang Kita duduk saja ha, Itu tak betul Itu salah الله تعالى بجاني بدواك الاسلام: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ويبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون Allah menjanjikan orang-orang yang beriman dan beramal saleh daripada kalangan kamu sekalian wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa dia akan menjadikan mereka para khalifah para khalifah yang memegang kuasa pemerintahan di bumi sebagaimana dia telah menjadikan orang-orang yang sebelum mereka khalifah yang berkuasa dan dia akan menguatkan dan mengembangkan agama mereka, agama Islam yang telah diradainya untuk mereka dan dia juga akan menggantikan bagi mereka keamanan setelah mereka mengalami ketakutan daripada ancaman musuh dan gejala kemungkaran mereka terus beribadat kepadaku dengan tidak mempersekutukan sesuatu yang lain denganku dan ingatlah sesiapa yang kubur engkau sesudah itu maka mereka itulah orang-orang yang derhaka. ayat ini Allah Taala berjanji kepada kumpulan orang yang beriman yang berjihad yang berjuang untuk memenangkan Islam akan tiba masanya satu ketika Islam boleh menang Setelah mereka yang berjuang itu ada yang mati, ada yang boleh menyambung perjuangan. Yang mati menang di akhirat. Yang boleh menyambung perjuangan dilihat kemenangan dunia. Bila Islam menang, Allah Taala tukar daripada ketakutan serangan musuh kepada keamanan. Musuh tak payah diserang. Islam kuat. Daripada ketakutan banyaknya jenayah, banyak kelompok penyamun, pencuri. Bila laksanakan hukum hudud, jadi aman. Allah Ta'ala buktikan. Akan jadi aman. Selagi mereka berpegang dengan Islam. Bila mereka meninggalkan Islam, mereka jahat. Ini perintah Allah Ta'ala. Yang kita kena faham. Ayat ini dalam surah Nur. Surah yang bermula dengan hukum hudud. Hukum yang memberi keamanan kepada umat Islam Surah Tuan Nur Pada masa Nabi Berada di Mekah Ketika sahabat-sahabat Dia tekan Lalu beberapa orang sahabat Antara khabat bin Al-Arad Bilal dan lain-lain Bertemu dengan Nabi Di bawah bayangan Kaabah Berteduh waktu tengah hari mereka berkata Ala tada'u lana Ala tastansur lana Rasulullah Pasal apa tak doa pada Tuhan Tak minta pertolongan Tuhan Tidakkah doa seorang Rasul Dimakbuakan oleh di Allah Doa Rasulullah Bila cepat-cepat menang Rasulullah kata Sesungguhnya umat zaman dulu Sabar Dalam perjuangan mereka ada yang dibelah jasad dengan kegaji. Kebelah dua jatuh ke tanah. tanah. Yang ditimbus dalam tanah. Ada yang dikokok tubuh dengan sikap-sikap besi. Meluruhkan daging dan orang. Mereka tak berganjak dengan Islam. Walakinnakum tasta'jilun. Kamu adalah orang yang gopoh, Nabi kata kamu ni kau sangat nak suruh menang percuma mana boleh mesti diuji dulu demi Allah nabi kata Islam akan menang sehingga orang musafir dari Sana'a ke Ma'ut negeri Yaman tidak takut lagi pada kelompok penyamun malahkan pada Allah dan serigala yang mengganggu kambing itu sahaja bila Islam menang, puan-puan penyamu serah diri. Takut akan berlaku keamanan. Akan tiba masanya Islam itu menang. Ini janji Allah Ta'ala. Dengan syarat orang yang berjuang, mesti sabar menghadapi ujian. Obakar radiyallahu anhu, dijanjikan kemenangan yang diperolehi selepas bersama-sama Rasulullah SAW berhijrah ke Kota Madinah. Ucapan pertama khalifah itu ialah amanat pengisian kemenangan yang telah ditunaikan oleh Allah SWT kepada generasi awal umat Islam. Rasulullah SAW bersabda, Khairun nasi qarni, Thumma alladhina yadunahum, Thumma alladhina Nabi kata, Sebaik-baik manusia ialah orang-orang yang pada masa ku, Kemudian orang-orang yang datang setelah mereka. Kemudian orang-orang yang datang sesudah mereka. Sebaik-baik umat Muhammad ialah kurun yang pertama. Satu hingga sekatuh hijrah. Kemudian kurun yang kedua. Satu-satu hingga dua-dua hijrah. Kemudian kurun yang ketiga hingga tiga ratus hijrah. Ini sebaik-baik kurun. Lepas itu akan berlaku kecelar kecelaruan akan berlaku kepada umat Islam. Ini akan diuji. Dalam hadis yang lain, Nabi sebut lepas kecelewaan ini akan ada menang Islam. Akan menang lagi Islam. Kemudian Nabi diam. Nabi tak kata apa. Maknanya lepas hari itu, celau, lepas itu kiamat Kiamat ini bukan urusan kita, itu urusan Allah Ta'ala. Wallahu a'lam.